Selamat sejahtera, salam penuh ceria, salam satu Malaysia, murid-murid. Selamat menonton iTTV. Saya Cikgu Muzaffar akan bersama-sama dengan murid-murid dalam sesi pengajaran dan pembelajaran Bahasa Malaysia. Baiklah, murid-murid, pada kali ini, Cikgu akan bersama dengan murid-murid dalam topik bahagian B, iaitu menulis karangan berdasarkan bahan rangsangan. Baiklah, murid-murid, karangan berdasarkan bahan rangsangan ini sebenarnya adalah untuk menguji ketajaman minda murid-murid berdasarkan daya lihat dan mampu melahirkannya dalam bentuk fakta melalui bahan atau situasi yang diberikan kepada murid-murid. Apa kata kita berkenalan dengan perkara-perkara lain yang penting yang harus murid-murid tahu sebelum murid-murid mampu untuk menulis karangan berdasarkan bahan rangsangan? Kita lihat. Pengenalan. Pertama, menulis karangan berdasarkan bahan rangsangan. Kedua, bahan rangsangan terdiri daripada gambar, foto, poster, carta pai, jadual, ilustrasi kartun, iklan, carta aliran. Itu tadi murid-murid antara yang terdapat dalam pengenalan karangan berdasarkan bahan rangsangan ini. Antara bahan rangsangan yang dikemukakan atau yang mungkin diberi kepada murid-murid antaranya ialah gambar, ya, atau foto. Mungkin dalam bentuk satu foto, iaitu contohnya gambar gasing, dan mungkin ia merujuk kepada alat permainan tradisional. Manakala bagi carta aliran ataupun carta pai, kemungkinan akan disertakan dengan petunjuk yang merujuk kepada skala-skala tertentu. Baiklah murid-murid, seterusnya. Ketiga, karangan yang ditulis adalah berdasarkan situasi gambar, aktiviti-aktiviti dalam gambar. Keempat, markah bagi bahagian B ialah 20 markah. Kelima, masa yang dicadangkan untuk menjawab karangan ini ialah 25 minit. Dan keenam, panjang karangan yang ditulis mestilah tidak melebihi 120 patah kata. Baiklah murid-murid, itu tadi pengenalan berkenaan dengan karangan berdasarkan bahan rangsangan. Murid-murid perlu ingat bahawa dalam menulis karangan jenis ini, bilangan patah perkataan hendaklah tidak melebihi 120 patah perkataan dan paling penting ialah karangan mesti berdasarkan bahan rangsangan yang diberi. Baiklah murid-murid, seterusnya, apa kata kita melihat apakah teknik-teknik tertentu dalam menulis karangan bahan rangsangan? Teknik menjawab. Pertama, baca dan fahami arahan soalan dan kenal pasti kehendaknya. Kedua, teliti tajuk yang diberikan bersama-sama dengan bahan rangsangan dan kaitkannya dengan kehendak soalan. Ketiga, tulis karangan dan berikan mesej utama daripada bahan rangsangan dan skop yang sesuai. Keempat, analisis bahan rangsangan yang diberikan secara kritis dan analisis supaya isi karangan anda tidak terpesong daripada kehendak soalan. Kelima, sediakan rangka karangan seringkas mungkin dan masukkan tiga komponen utama, iaitu pendahuluan, isi-isi penting dan penutup. Baiklah murid-murid, itu tadi adalah teknik bagi menjawab karangan berdasarkan bahan rangsangan ini. Dan sudah tentu, murid-murid telah pun bersedia dan faham dengan jelas bagaimana untuk menulis karangan bahan rangsangan ini. Seterusnya, cikgu berikan pula tip tertentu untuk menulis karangan jenis ini. Tip menjawab soalan. Pertama, tulis karangan berdasarkan bahan rangsangan yang diberikan. Kedua, gunakan gaya bahasa yang menarik. Ketiga,
pendahuluan hendaklah menyentuh penyataan tentang tajuk bahan rangsangan dan isu yang berkaitan dengan tajuk. Keempat, karangan yang ditulis mestilah mempunyai sekurang-kurangnya 3 isi penting. Kelima, buat kesimpulan berserta dengan cadangan pandangan bagi keseluruhan isi yang terkandung dalam tajuk bahan yang telah anda huraikan. Keenam, jangan masukkan fakta baru dalam perenggan penutup. Ketujuh, ejaan, tanda baca dan struktur ayat hendaklah disemak. Dan yang kelapan, jumlah kata karangan anda hendaklah dalam lingkungan yang ditetapkan dengan arahan soalan. Baiklah murid-murid, itu tadi 8 tip yang dapat cikgu sertakan untuk paparan murid-murid pada kali ini sebelum kita pergi kepada contoh soalan bagi menulis karangan berdasarkan bahan rangsangan. Baiklah murid-murid, jika murid-murid telah pun bersedia, tumpukan perhatian untuk melihat contoh soalan yang akan cikgu utarakan sebentar lagi. Contoh soalan. Lihat jadual di bawah ini dengan teliti. Huraikan pendapat anda tentang usaha-usaha menangani masalah ragut. Panjang huraian anda mestilah tidak melebihi 120 patah kata. Baiklah murid-murid, itu tadi adalah contoh soalan yang cikgu kemukakan untuk murid-murid supaya dapat melakukan penulisan karangan berdasarkan bahan rangsangan ini. Baiklah murid-murid, meneliti kepada contoh soalan ini. Apakah yang mungkin dikehendaki oleh soalan ini? Kata kuncinya ialah usaha-usaha menangani masalah ragut. Baiklah murid-murid, kita lihat apakah bahan rangsangan yang diberikan. Usaha-usaha menangani masalah ragut. Peratusan kes ragut berdasarkan negeri-negeri di Malaysia pada tahun 2008. Negeri Kuala Lumpur 35%, Selangor 20%, Johor 17%, Perak 15% dan Kelantan 3%. Baiklah murid-murid, itu tadi bahan rangsangan yang diberikan kepada murid-murid, iaitu apa dia murid-murid? Ya, sudah pastilah bahan rangsangan itu berbentuk jadual. Baiklah murid-murid, agaknya apa yang mungkin ada dalam kotak minda adik-adik untuk memulakan penulisan bahan rangsangan ini? Baiklah murid-murid, sebelum itu apa kata cikgu berikan rangka karangan untuk memudahkan murid-murid menulis karangan bahan rangsangan ini. Pendahuluan. Peratusan kes ragut di negeri-negeri di Malaysia. Isi-isi. Tidak berjalan bersendirian di kawasan sunyi dan waspada dengan persekitaran. Digalakkan mempelajari seni mempertahankan diri. Pihak polis perlu membuat rondaan dengan lebih kerap. Penutup. Mestilah mengamalkan sikap berwaspada dan bekerjasama untuk menangani masalah ragut. Itu tadi murid-murid secara ringkasnya rangka karangan yang dapat cikgu berikan kepada murid-murid sebagai cadangan bagi murid-murid menulis karangan bahan jenis rangsangan ini. Baiklah murid-murid, apa kata kita lihat contoh karangan bahan rangsangan. Contoh karangan. Jadual ini menunjukkan peratusan kes ragut yang berlaku di Kuala Lumpur, Selangor, Johor, Perak dan Kelantan pada tahun 2008. Antara 5 buah negeri tersebut, kejadian kes ragut yang paling tinggi berlaku di Kuala Lumpur, iaitu 35%. Usaha-usaha yang perlu dilakukan bagi menangani masalah ragut antaranya ialah, kita seharusnya tidak berjalan sendirian di kawasan sunyi dan hendaklah sentiasa berwaspada dengan persekitaran, bimbang diekori orang yang mencurigakan.
Kita digalakkan mempelajari seni mempertahankan diri seperti silat dan taekwondo untuk melindungi diri. Selain itu, pihak polis perlu membuat rondaan dengan lebih kerap, terutama di kawasan yang sunyi dan kerap berlaku kes ragut. Walau bagaimanapun, kita mestilah sentiasa mengamalkan sikap berwaspada dan di samping itu, orang ramai juga perlu memberi kerjasama dalam menangani kes ragut. 114 patah perkataan. Demikian tadi murid-murid contoh karangan bagi menjawab karangan berdasarkan bahan rangsangan. Bagaimana murid-murid? Adakah murid-murid telah pun memahami dengan jelas bagaimana untuk menulis karangan jenis ini? Ya, cikgu harap murid-murid jelas dan dapat menulis karangan berdasarkan bahan rangsangan ini dengan baik berdasarkan teknik, tip dan contoh soalan yang telah cikgu kemukakan sebentar tadi. Baiklah murid-murid, sekali lagi cikgu ingatkan dalam menulis karangan bahan rangsangan ini, ia merujuk kepada bagaimana tajamnya minda murid-murid, keprihatinan dan kepekaan murid-murid melihat bahan atau situasi yang diberi. Kemudian, tulislah dengan gaya bahasa yang menarik, sekurang-kurangnya 3 hingga 4 perenggan dan diakhiri dengan satu kesimpulan atau saranan yang menarik. Di akhir karangan bahan rangsangan, jangan lupa tuliskan jumlah perkataan yang telah murid-murid tulis. Baiklah murid-murid, kita lihat sepenuhnya contoh karangan bahan rangsangan. Baiklah murid-murid, itu tadi karangan penuh bagi karangan berdasarkan bahan rangsangan. Cikgu harap murid-murid akan dapat menulis dengan baik karangan jenis ini. Untuk itu, murid-murid, kita telah pun sampai ke penghujung sesi pengajaran dan pembelajaran kita pada kali ini. Terima kasih kerana menonton iTTV. Sehingga itu, murid-murid, bersama-samalah kita mencegah jenayah ragut. Kepada mereka yang selalu melanggar peraturan dan undang-undang, saya akhiri dengan peribahasa ini. Sepandai-pandai tupai melompat, akhirnya jatuh ke tanah juga. Sehingga itu, murid-murid, salam hormat, jumpa lagi.